Usia muda bukanlah penghalang bagi para belia yang mempunyai minat dan keazaman menjana pendapatan sendiri untuk memulakan perniagaan. Bagi pemilik Azwan Car Wash, Azwan Alfi, dia mula melihat potensi yang besar dalam bidang perniagaan cuci kereta sejak tahun 2019 apabila melihat perkembangan pengoperasian kedainya yang kini telah masuk tahun keempat selain terus menempuhi cabaran ekonomi. Okey, alhamdulillah saya start beroperasi daripada tahun 2019. Sehingga kini dah 4 tahun lebih lah. So, saya minat dalam bidang perniagaan car wash ni sebab saya tengok potensi untuk pergi dalam bidang perniagaan ni. Saya rasa macam satu cabaran baru pada saya lah. Sebelum ni saya meniaga lain-lain, meniaga buat servis, buat perkhidmatan, buat pembekalan, buat kontrak. So saya buat pilihan untuk saya buka car wash ni di daerah Rembau ni lah. Saya start berawal daripada 3 orang staff sehingga kini dah ada 7 orang staff, semua di kalangan belia-belia. Saya ambil diorang sebab pada saya diorang ni, kita bagi peluang kepada diorang. Sebab kalau tak kita bagi peluang, dekat mana lagi diorang nak dapat peluang ni? Daripada diorang buat benda-benda yang tak patutlah. Maksudnya, so kita wujud benda ni. Yang orang lain tak buat, kita buat. Kita ambil hanya orang-orang yang remaja dan belia sahaja untuk kita train diorang apa itu disiplin, apa itu masa, apa itu kerja, apa itu tanggungjawab, apa itu segala benda. Kita akan boleh didik dekat sini. So kalau diorang pergi kat luar yang lebih orang kata adventure, so diorang tak kekok untuk remaja-remaja sekarang. Menurutnya setakat ini beliau mempunyai 7 pekerja yang terdiri daripada warga tempatan. Dalam pada itu, Azwan Car Wash menawarkan perkhidmatan cuci kereta bermula dengan harga serendah RM12 hingga RM600. Beliau juga menyarankan agar para peniaga yang baru berkecimpung untuk tidak mudah berputus asa dan sentiasa rajin membina ilmu perniagaan kerana katanya ilmu itu memberi keyakinan kepada mereka.